Menerusi perkongsian video memaparkan seorang lelaki sedang berjalan-jalan sambil menangkap seekor anak ayam. Apa yang menarik perhatian ialah lelaki itu telah dapat menangkap seekor anak ayam, tetapi ibu ayam pula mengejar lelaki tersebut. Kemudian lelaki itu pulangkan balik anak ibu ayam tersebut dan akhir sekali dia kena kejar dengan ibu ayam itu. Ha, kan dah mendapat tu? Menjengah ke ruangan komen, rata-rata netizen terhibur melihat gelagat lelaki itu. Ha ha ha!